Tiga buruh binaan disahkan maut, dua cedera parah manakala empat lagi masih hilang dalam kejadian runtuhan di tapak pembinaan sebuah gudang berhampiran Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM di Batu Maung, Pulau Pinang pada Selasa. Kesemua mangsa merupakan warga negara Bangladesh. Timbalan Ketua Polis Pulau Pinang, Dato' Mohamed Usof Jan Mohamad berkata, sebelum kejadian, 18 pekerja sedang bekerja namun 9 daripada mereka keluar untuk bersolat. Menurutnya, kejadian melibatkan kawasan pembinaan gudang sebuah syarikat swasta. Operasi akan diteruskan sehingga kesemua mangsa ditemui.